Program Seven Wonders merancangkan lagi sektor sukan pelancongan di Negeri Sembilan. Menteri Besar Datuk Seri Utama Aminuddin Harun berkata, program mendaki 7 buah gunung itu juga mampu menarik pelancong dari dalam dan luar negara. Itu pasti dia akan bersekali dan saya rasa telah diterangkan oleh YBSCO pada pelancaran tempoh hari bahawa impak-impak ini akan secara tak langsung akan datang bersama. Walaupun kita lihat tadi yang hadir ya, 1,000 orang, tetapi yang di luar sana yang bersama dengan keluarga itu lebih ramai sebenarnya. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan majlis pelepasan daki gunung Seven Wonders di Ulu Bendol, Kuala Pilah. Penganjuran hari pertama program tersebut telah menerima 40 penyertaan peserta dari luar negara.